Aksi bola sepak tempatan kembali menerusi perlawanan-perlawanan pemanas badan yang dilangsungkan sejak terhenti 3 bulan yang lalu. Piala Bandaraya Shah Alam yang membabitkan saingan 3 penjuru membuka tirainya dengan pertembungan Terengganu FC 2 dan UiTM FC diiringi tatacara pengendalian SOP sebagai persediaan memulakan Liga Malaysia 5 Mac ini. Ikuti laporan yang disediakan wartawan Syed Ismail Syed Hussein. Piala Bandaraya Shah Alam, kejohanan inisiatif sulung ketika negara dilanda pandemik COVID-19. Dalam masa sama, ianya juga menjadi medan awal pasukan tuan rumah mengendalikan tatacara SOP sebagai langkah berjaga-jaga mengekang penularan wabak menjelang sepak mula Liga Malaysia 13 hari lagi. Pemain dan kesemua yang terbabit merangkumi staf stadium, teknikal dan sekretariat diwajibkan mengambil ujian saringan sama ada calitan ataupun RTK antigen memandangkan keputusan boleh didapati sepantas 15 minit. Penjarakan fizikal turut diberi perhatian menerusi kedudukan pemain simpanan, bilik persalinan dan serata tempat selain stadium yang perlu menjalani proses nyahkuman sebelum dan selepas perlawanan. Pasukan juga sudah dipersiapkan dengan pelan sokongan. Sekiranya terdapat kes positif, individu tersebut akan diasingkan atau dirawat selama 10 hari dan sehingga pulih. Kita pun tadi ada rawatan daripada yang bagi Dato' CEO MPL dan beliau amat berhatilah dengan SOP yang diberikan dalam program ini. Dalam aksi pembuka tirai semalam, UiTM FC melakar pencapaian tersendiri dengan menyumbat gol pantas ketika permainan berusia 43 saat yang dihasilkan penyerang import baru, Nana Poku. Meskipun baru memulakan latihan bersama sejak Isnin lalu, kedua-dua pasukan cuba memperaga persembahan terbaik, mencari rentak serta menajamkan semula sentuhan di atas padang. Ketika UiTM seakan berpuas hati dengan kedudukan 1-0, Jordan Mintah tampil menyelamatkan TFC 2 daripada kekalahan dengan gol penyamaan pada minit ke-90 untuk kedua-dua pasukan berkongsi satu mata. We could see that 3 days in the road games is too much that the legs are dragging from our players and a lot players tired. Bagi saya satu keputusan positif, walaupun kita bermain dalam perlawanan pendek ini, iaitu kita melawan dengan pasukan juga super iaitu UiTM. UiTM FC ketika ini berada dalam gelembung mereka sendiri iaitu secara kuarantin dengan berada di hotel dan stadium sahaja. Dan apabila memulakan Liga Malaysia bulan hadapan, sesetengah daripada mereka akan mengikuti SOP home quarantine yang tidak membenarkan mereka bergaul di luar mengelak terdedah kepada jangkitan. Ianya antara perlawanan terawal yang dilangsungkan selepas kali terakhir pada 8 November yang lalu sekaligus menjadi tanda permulaan penting kelangsungan bola sepak tempatan dan juga persiapan pasukan menuju sepak mula Liga Malaysia dijadual 5 Mac ini. Saya Ismail Syed Hussein, Sukan.